Seterusnya, keputusan pilihan raya umum Dewan Undangan ke-15 bagi 40 kursi Dewan Undangan Pulau Pinang yang telah dipertandingkan oleh calon-calon daripada parti-parti politik serta calon bebas selepas pengundian yang telah dijalankan pada 12 Ogos 2023. Bagi keseluruhan pengundian sehingga jam 10.34 malam 12 Ogos 2023, Pakatan Harapan PH telah memenangi 21 kerusi dari 40 kerusi yang diperuntukkan dan dengan ini berjaya memperolehi suatu majoriti melebihi 50% daripada jumlah kerusi yang dipertandingkan. Sekian untuk makluman. Terima kasih.